Yo estoy pego este baile. Double kill. Arriba, preguntar. Herria. Tiga poilerin harar atau tiga ina. Harar round minute ya. धर या हेडशॉट इमाते कोटा जो फायदा लुटो की दवनी और टाइगर था कि नहीं धर या धर देख बाप के दिया है फर्स्ट ब्लड अरे भाई चलो आगे चल आगे जाओ बोरो आगे जाओ ऊपर ऊपर है बंदा ऊपर ऊपर है क्या भाई ऊपर है क्या ऊपर मैं क्या है गुलगुल लगा चुका है गुलगुल वो ये गुलियां मसूर चिक्के बड़ा है कंधे Double kill. Double kill. Ya, ini cara tak kena pamnya lekat dia. 26. Harap saya minum barda. Jalan jauh, pergi jauh, pergi jauh. Ayah, ayah, jaldi, ayah, jaldi. Pura skat khatam karna baras koko. Jor, pergi knock. First blood. Let's buy the vehicle. Double kill. Oh bhai jite ho kada le to kata ko fast bhai boini kada le jite ho ei bare jite ho panje lagate ko oh bhai headshot first blood headshot Oh bye, baraya headshot X-Mate. Kita akan nyalakan ke bercelak ke baraya headshot pinjam kita. Tunggu lagi gulubalaga kita balik kena bancau ya. Karena mundi di kami, ada yang gulubalaga kita. Eh, gua ni banalin nak kena mai riba feeling. Riba kara, riba feeling. Suhi tu parin lagi ada feeling lagi. Double kill. Cepat lar mete, mina yang arah barah hoda lang. Terus di belakang kita diem. Double kill. Tak percaya ni tu. Oh jitu kita sungguh-sungguh. Main main tu. Oh bye barta doroi na match. Kata ko video potong di like tuan pergi. Cari kata ko ingat jangan kepikiran untuk channel subscribe kita sih. Nampak nama nama video ni lagi kita tu. Jom tu banyak tuan pergi video cerita jitu kena. Heads match tu. Mana cora potong tu. Heads tu di mana nama kita ni lagi pergi sih. Oh bye, toh kita kenyal kan ada. Kita baria hit sahaja macam baria baria. Baria kakak guli ke dunia. Uino deh leh nama ya, be. Maya gojo pe ini juga perih papi pe. Kan.
ഈ നമ്മുടെ സൂത്തിരി പറഞ്ഞ ഓ ബൈ പിയ ആർമിട്ടാ ഓ ബൈ ഓ റിപ്ലി ദേക്കോബി ചിക്കൻ മാ ഹെയർ ഷോട്ട് ചോട പട്ടത്തെ തന്നിക്ക് ലാസ്റ്റ് മനെ മെൻഗാ അല്ലെ ലത്ത് ഭൂയാ നിത ഇതിൽ ഭൂയാ തോ കത്തെ ചെലക്കാൻ ജമാ ആ ഗെയിം തന്നെ ചുക്കു ചുക്കു ഓ ബൈ ബുടി സോട്ട് നോക്ക് ഓ ബൈ തോ കത്തെ ബാരിയാ നോക്ക് ജോഹാർ ഗേ.